찢어진 종이 조각에다 많은 나의 진심에 선명해져 Something about you. Sekarang ni kita nak pergi OU untuk cari baju ayah kita lah pula ya, baju Melayu. Malu. 하루 한 달 1년쯤 되면 서로 다른 일상을 살아가. Saya. Cakap saya. Tiba. Tu maksud Nogomi. Betul lah tu. Rumah ni. Oh. Betul lah tu kan rumah ni. 아직은 아니야 바보처럼 되뇌는 나 입가에 묻어난 말을 삼킬 수 없어 It's not fun. Make up. Turn. It's not fun. 너를 지금 묶은 채 어지러운 밤을 정리해. Kau ni lelaki ke perempuan ni? Amai. Pecah. Ni kita nak pergi cari kasut. Lepas tu kita nak ambil kasut Mac lah. Tadi dah pergi ambil kasut. Kita pergi ambil lah. Apa? Halal lah dek. Kan? Apa tu? Habis shopping dekat OU. Nanti kita pergi makan dekat Jalan Taeyeon, dekat Jengkel, kat KL. Bang Celo jangan rakam. Very long day. Shopping. Shopping lah ya. Berada di Jacko. Berada di mana? Jacko. Jacko. Hai. Mas baru. Mas berapa? Berapa? Alah. Berapa? Alah. 8 je. 8 kerja. Kita pergi lepas puasa. Lepas puasa. Lepas buka puasa pula sikit orang.
guys, saya baru je balik. Sekarang dah pukul 12 lebih. So, I akan end video ni dekat sini. Thank you for watching my vlog. And maybe I akan buat video raya haul lepas ni. Thank you so much for watching. Okay, I'm so freaking tired right now. It's like almost 1 a.m. Can't imagine even tak tahu lah esok bangun pagi ke tak kan. Okay, bye. Thank you.